بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الشيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الصلاة والسلام على سيدنا محمد لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي azim amma بعد Tuan-tuan sedang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita semua sama mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmat serta taufik dan hidayah juga riayah dan inayahnya. Alhamdulillah dapat kita berada tengah hari ini sama-sama berada di dalam masjid bagi kita melaksanakan solat fardu jumaat dan alhamdulillah juga tuan-tuan kita pada hari ini ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita masuk pada tahun baru hijrah 1447 iaitu hari ini merupakan satu hari bulan Muharram 1447 Hijriah yang ini, ini ramai kata di kalangan kita yang tak tahu dia dok tahu 2025 lepas ni 2026 itu sayang kita tuan-tuan Dia sebenarnya nak cerita tuan-tuan Inilah benda ni Bila kepala otak kita dah ditun jadi jari jauh Memang kita tak tahu langsung Sebenarnya kita ni orang, orang Islam ni tak kira lah Melayu kah, Cina kah, kah, ke Cina ke India ke Kedazan Tak kira apa bangsa pun yang menganut agama Islam Yang mengucap dua kalimah syahadah tuan-tuan Pengiraan kita adalah berdasarkan kepada tahun hijrah Ha, yang sebab tu kita tak biasa dengan takwim. tuan-tuan tengok tu di bawah tu ada cuy takwim dia tak di bawah tadi saya tengok tadi tu. Gitu. Setengah tu dia tak tahu apa benda takwim tu. Dia tak tahu. Ha, memang dia tak tahu pun. Kalau tahu dia perbut habis habis semua dah. Pasal dia tak tahu tu cerita dia. Sebenarnya tuan-tuan kita dalam Islam pengiraan hari kita dia berdasarkan kepada bulan. Sebab itu kita pun sebut Hari ini berapa hari bulan Jun? 27 hari bulan Jun. Kita sebut hari bulan. Mana kata tadi? Hari ini berapa hari matahari? Tak ada. Semua sebut berapa hari bulan. Benda tu dah lama dah kita guna pakai. Tapi bila mai satu masa, benda ditun pula kita hilang tahun hijrah ni daripada kita. Maka kita tumpukan 100% kepada kalenda masih bukan tak boleh boleh tetapi nak ceritanya kita ni berpandukan kepada tahun qamariyah tahun qamariyah kita berkiraatkan pada kiraan bulan pasal Allah taala dah tentu takdirkan bulan ini wal qamara qaddarnahu manazil hatta adakal Urju urjunil qadim yang kita duk baca malam tiap malam jumaat yasin itulah ataupun hari-hari yang lain tu kita baca tapi kita tak tahu makna dia Pasti Allah Ta'ala takdirkan wal qamar dan sesungguhnya bulan itu qaddarnaha kami takdirkan bagi dia manazil. Apa dia manazil ni? Tempat peredaran dia yang membawa kepada satu pasa, satu pasa, satu pasa. Sebab itu bulan dia ada pasa dia. Hari yang pertama sampai hari yang ke-29 ataupun sampai hari ke-30. Matahari tak. Matahari duduk bulat macam tu lah. Daripada dulu, kini dan selamanya sampai dunia kiamat. Tapi bulan begitulah Allah Ta'ala takdirkan. Ha, dia melalui manazil. Manazil inilah tempat pengiraan kita. Mulai daripada satu hari bulan. Kita nak berpuasa. Kita tengok ru'yah hilal. Kita tak tengok matahari. Tengok kepada hilal Ramadan. Nak hari raya. Tengok ru'yah kepada hilal syawal. Nak hari raya haji pula. Tengok ru'yah kepada hilal Zul Azul Hijjah. Tu nampak tu. Kita ni berpandukan pada sistem tu. Tuan-tuan eh? sebab itu tuan-tuan kalau tuan-tuan pandai guna takwim ni tuan-tuan ya. Tapi kita ni benar ni saya tak tahulah. Ya pasal kita tak mahir dengan takwim. Pasal gini baru nak kenal. tak tahu baru nak berkenalan kot dengan takwim ni. Ya, takwim ni tuan-tuan ni bulan ni secara sih cukup senang. Sebab itu tuan-tuan minta maaf. Oh, kalau contohlah saya nak ceritalah lah Nah. Ah. saya nak cerita ni. Nak cerita tajuk lain ni. Tapi tak apalah nak cerita bahawasanya Islam ni dia berdasarkan kepada kiraan bulan ni sebab bulan kita ni tuan-tuan dia di antara 30 dan 29. Itu saja. Dia berbeza dengan Masihi tahun Syamsiah Masihi kita ni dia ada empat keadaan dia kadang dia mari bulan Februari 28 kadang bulan Februari 29 kadang 30 kadang 31 empat keadaan tu kita nampak tu ya ha. Dan kita dalam bulan ni dua saja 29 ataupun 30 kebanyakan kebanyakannya adalah 29 hari ha. kebanyakannya adalah 29 hari Ya, contoh kalau bulan Zul Hijjah yang baru lepas ni 29 hari sebab itu satu hari bulan jatuh hari ini jatuh tengah hari ini ha, jadi mana tuan-tuan apabila kita berada di dalam tahun baru hijrah ya, Tu setengah tak tahu juga tanya dia. Berapa tahun hijrah lah dia? Contohnya tu minta maaf lah nak tanya anak, -anak budak dia. Oh, Beleng. Tak tahu. Pasal apa? Dia dok kira 20 2025, 2026 dia, dia pegang hatu je bukan tak boleh boleh tetapi kita orang Islam tu hatu nombor satu dia prioriti dia keutamaan kita ha, kita Islam kita guna bulan kita guna matahari pun kita guna ini makna dua-dua kita guna. Ha, kalau kita berpuasa, nak mula start puasa, tengok anak bulan. Bila nak buka puasa, tengok matahari. hari. Nampak tu? Dua-dua kita guna. Ha. Kalau nak buka puasa, aku tanya, tengok anak bulan, ya puasa hari pertama, dua hari bulan. Dua hari bulan tu, tak ada nutah jatuh, nutah bulan dia jatuh dah. Ha, tu bila nak buka puasa tu? Ha, kita tengok berdasarkan pada matahari, tengok pula huruf jatuh matahari pasal apa? Sebab puasa tu iaitu kita mula daripada masuk ataupun terbitnya apa nama ni uh, apa, <tipasuk> apa apa apa, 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 apa pajar sadiq masuk waktu subuh sehingga terbenam matahari tu masa kita puasa ha, tu masa kita puasa jadi orang kata matahari nak kena tengok juga lah matahari jatuh tak jatuh kan tapi lah tak payahlah orang dah kira bagi kat kita siap dah sekian-sekian hari bulan matahari ru jatuh habis masalah dia jadi kita guna dua-dua tetapi prinsip yang paling asas utama dia kita berdasarkan kepada bulan tuan-tuan eh? sebab itulah kalau tuan-tuan pandai menggunakan takwim ni saya nak cerita bagi tuan-tuan ya -tuan, eh? ha, sebab ni, tuan -tuan ni saya belajar sebab tu saya boleh cerita tuan-tuan eh? pasal tuan-tuan eh? cukup mudah dia cukup mudah penggerakan dia nah ha terutama sekali kan ha sebab tu di mana-mana saya mengajak proses minta kepada semua sekali muslimah-muslimah ni muslimah-muslimah cuba Muslimah, tolong kira waktu period berdasarkan takwim jangan berdasarkan kepada kalender apa nama ni apa nama ni kuda ni cuba perempuan kira berdasarkan ni saya bagi tu lepas start lepas tu bagi maklum balas kat saya macam mana keadaan period perempuan dia kata betul tu ya, ustaz dia kata Ha, apa sebab? Sebab bulan Qamariyah tuan-tuan itu yang sebenarnya period orang oh, kita bomba ni. Sebab tu kadang-kadang bila mai masuk ke satu bulan yang luar apa nama ni apa Syamsiah ni dia jadi keliru. Bila keliru tu dia mula pening. Eh apa apa? Bulan ni mai dua kali. Ha dia tersilap faham. Dia sebenarnya bukan dua kali, sekali. Tetapi berbeza keadaan dia. Dalam satu bulan Hijri itu hijrah ni dia ada dua bulan apa nama ni di situ ha, cuba pandu betul-betul tuan-tuan -betul, -betul ya, tuan. insyaAllah selesai benda ni bila sebab itulah Nabi SAW sebut sebagai tarikh pengiraan kita berdasarkan kepada kiraan kamariah ni waktu dia tepat insyaAllah insyaAllah ha, lepas tu kata takdir Allah Ta'ala kepada kita tuan-tuan dia nak bagi tahu satu ilmu kepada kita bahawasanya ingat kita ni orang Islam berpandukan kepada takwim hijri hijrah yang hijrah dia berpandukan kepada peredaran bulan Masa bulan dia ada manazil dia Dia ada fasa-fasa dia Ah ha, tu tu kita jangan lupa sebab tu bila kita baca Quran tuan-tuan tadabbur al-Quran tu apa pengertian dia apa pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat yang kita baca tu bukan kita baca saja bukan berlagu saja tapi tak faham apa, apa satu ya baca tengok pengertian makna dia ambil tadabbur daripada dia Nah, apa, apa? Sebab apa yang Allah Ta'ala cerita dalam Al-Quran itu, kita nak guna pakai, kita nak terima di dalam kehidupan kita ini. Baik. Perti mana biasa, tuan-tuan? Sekalian, setiap kali kita menjelang tahun baru, macam petang kemarin ni, hari ini tahun baru, petang kemarin ni kita berada di hari yang terakhir daripada bulan Zulhijjah. Maka sebab itu, ulama-ulama mengajukan kita supaya membaca doa akhir tahun dan doa awal tahun. Ada nah, ha, tuan, tuan nampak tu? ada baca ada tak baca hmm. siapa pun tak peduli eh? nak cerita bila tuan minta maaf masjid ke surau ke tak kisah kadang jawatan kuasa tak satu masjid saya pergi mengajak malam ni tak baca langsung bukan kata wajib tak baca langsung maknanya kita tak ada perihatin kan ni kah? macam mana saya nak buat ni sebelum saya baca kitab tu saya baca doa awal tahun bagi kat ampah amin tak sangka lah kata tak tahu kau buat-buat ni ha? tu ha, sampai tengah tu tuan -tuan, tu masjid tu bukan kita surau masjid ish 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 kita orang islam lah tu dia lah kita ni kedudukan kita sangat mudah orang duk lanyak kita lah pasal tu lah sebab amal islami kita kita tak ambil perat ha, sebab tu orang mak tu tulis tu doa awal akhir tahun dan doa awal tahun kita orang islam ni tak terlepas kita dengan Allah Ta'ala kita minta bila kita berada di akhir tahun kita minta Allah Ta'ala bagi kat kita begini, begini bila kita bermasuk ke dalam tahun baru kita minta juga kepada Allah Ta'ala jadikan diri kita begini, begini contohnya, contoh contohnya apa yang kita minta tentang kemarin kalau kita yang pergi di masjid ke di surau ke ya? Ha, di dalam TV pun duduk tunjuk duduk baca, ada radio pun duduk dengar, dia bacakan doa doa awal tahun, doa akhir tahun Ha, nak bagi cerita kat kita bahawasanya kita orang Islam ni apabila masuk tahun baru dia berbeza dengan sambutan tahun baru bagi orang-orang Masihi beza, tapi hatu tu kita orang Islam duk kemah lah ni, sanggup tunggu nu, tengah malam, menguap hau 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 tak menguap malam tu nu nak tunggu detik 12 malam so nak bayangkan kita bukan tunggu sampai 12 malam kita waktu marib tu, tu maksud hari baru kita bukan tengah malam waktu maghrib mana orang tidur nampak tu mana kita Islam mudah tapi pasal apa kita tinggal kita tak buat sepatutnya di situlah kita ambil kesempatan di akhir kita berada dalam bulan Zulhijjah tu sebelum kita masuk melangkah ke dalam bulan Muharram ini maka cuba tuan-tuan tengok apa yang diminta oleh siapa-siapa yang baca doa semalam ni ya ha, yang pertama sekali kalau kita doa akhir tahun yang kita minta dengan Allah Ta'ala ya nah, iaitu kita minta supaya sepanjang tahun 1446 hak yang lepas ni hak yang baru lepas malam ni ya kita minta apa yang kita buat benda-benda yang Allah Taala larang kepada kita kita buat dalam masa satu. ya nah, tetapi dalam masa tahun tu kita buat perkara yang Allah Taala larang kepada kita maksiat kepada Allah Taala kita tak bertaubat kita tak bertaubat ni kita dah masuk tahun baru ni hak yang lepas kita tak bertaubat lagi jadi kita mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala berilah kesempatan kepada kami ya Allah untuk kami bertobat. Walaupun kami tahu segala dosa yang kami lakukan itu dan kami sedar bahawa Engkau memurkai kami, Engkau marah kepada kami, tapi tak apalah bagilah kesempatan kepada kami dapat kami bertobat. Nampak tu kita minta supaya Allah Ta'ala bagi kesempatan kita bertobat betapa ramai orang buat maksiat dan tahun yang lepas masuk tahun baru dia buat tak kisah lupa right off tu dosa dia buat tu Allahu Akbar tuan-tuan rugilah kita teramat sangat pasal apa? sebab kita tidak memohon keampunan daripada Allah Ta'ala tuan-tuan tolong ingatlah kita banyak dosa tuan-tuan kita banyak dosa ya jadi sebab itulah kita minta dalam di akhir tahun tadi ni supaya Allah Taala berikan kesempatan itu kepada kita dapat kita bertaubat daripada segala dosa yang, yang kita lakukan dan begitu juga kita minta supaya Allah Taala redha kepada kita segala perbuatan-perbuatan amal soleh kita yang kita lakukan sepanjang tahun yang lepas. Melainkan redha ni Allah Taala terima ibadat kita. Ah ha, tu kita minta Allah Taala redha. Sebab itulah ya, kita ni tak ada lagi dah. Kita sedangkan semata-mata ni kita mendapat keredhaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita sebagai makhluk manusia ni, kalau kita hidup dengan tidak mendapat keredhaan Allah, habis kita tuan-tuan. Tak guna kita hidup. Tak guna kita hidup dunia. Allah Taala tak redha dengan kita. Tuan, jangan kata Allah Taala tak redha. Kalau kita duduk taman-taman kita ke kampung kita kan makhluk kita tu makhluk hak duduk sekali kita tu tak redha dengan kita. Macam mana kita nak letak diri kita tuan-tuan? contohnya kalau kita ada dalam taman ni lah, dalam taman ni. Saya duduk dalam taman ni contohnya. Nah, ha? ha. orang taman semua tak redha dengan saya. Jumpa muka masam semua tuan tuan. Saya nak duduk kat mana tuan-tuan? Boleh ke saya duduk di sini? Tuan-tuan sendiri tuan-tuan boleh duduk kah? Saya tak boleh duduk tak apa siapa tak perlu keluar dengan saya tak setuju semua dengan saya tak boleh duduk nah, saya akan keluar di pertama ni pi cari tempat lain tak apa kalau di dunia kata kita sama-sama kita ni Allah Taala tak redha tuan-tuan nak lari pergi ke mana cerita kat saya kita nak lari pergi ke mana nak pergi duduk dalam laut laut tu hak siapa nak pergi naik duduk atas planet tu planet Zuhrah ke planet zuhal di atas tu hak siapa punya planet tu tak boleh kita nak pergi ke mana dah pada semua tu adalah milik Allah Ta'ala tuan-tuan kena ingat tu dia kata-kata kita perlu sangat setiap kaedah kita mintalah Allah Ta'ala reda walaupun benda tu yang paling kecil reda dengan kita Alhamdulillah kita akan selamat hanya tu yang kita minta di di akhir tahun di antara dia. Kemudian di awal tahun. Tu lepas kita sembahyang maghrib malam ni. Kita minta apa tuan-tuan? Tuan nampak tu. Cukup hebat. Ulama dia tulis doa ni, dia bagi satu panduan kepada kita, jaga. Jaga, jaga macam mana? Satu bah. Tak ah, takut-takut apa nama ni lebih masah sebab kan? ada sekretari kita nak buat maklumat sikit. Ha ah, sesedia rengkahkan sikit nah. Baik, kita minta supaya yang pertama sekali supaya Allah Taala pelihara kita daripada diganggu oleh syaitan. Ha, yang ni yang saya duk baca dalam tiap kali giliran saya buat tazkirah ni. Saya ada sentuh bab syaitan ni. Pasal apa yang tu dia letak dulu? Ha tuan-tuan kena ingat. Sebab yang diletakkan dalam doa ah hat tu yang paling dahulu sekali. Kita minta tu. Ha? supaya Allah Taala pelihara kita daripada kita ni diganggu dikacau oleh syaitan dan juga segala kuncu-kuncu dia dan tentera-tentera dia minta Allah Ta'ala jauhkan kita, pasal apa? sebab syaitan ni tuan-tuan, inilah musuh kita yang paling utama sekali tu yang saya ada sebutkan baru dalam ketika pada mana ni uh, siri tazkirah saya ni Tuan-tuan ingat, kita dengan syaitan dia pegang sungguh-sungguh tuan-tuan. Dia tu Allah Taala sebut innahu lakum aduwwun mubin. Sungguh syaitan tu musuh yang ketat bagi kamu maka fattakhizuhu aduwa maka ambillah syaitan tadi ni sebagai musuh kamu jangan kita pandang ringan tuan-tuan dengan syaitan pasal apa sebab syaitan ini daripada awal celik mata kita sampai pejam mata kita begitulah keadaan dia dia akan kacau kita dia akan ganggu kita terlintas dalam hati kita terlintas terbisik dalam telinga kita bisikkan dalam di mana-mana saja pun benda-benda yang keburukan yang mendatangkan kemaksiatan kepada Allah taala syaitan bisik kepada kita tuan-tuan jangan kita lupa cepat-cepat kita auzubillahi minasy syaitan yang rajim baca doa ha? al-anuka bilaknatillah aku laknat kau ya syaitan seperti mana Allah Ta'ala laknat kamu dengan kita ikut dia tuan-tuan ni kita habis dia pengaruh kita sayang kita habis nak pergi mana ha, lepas tu kita minta dalam doa awal tahun tu itulah dia antara dia ya ha, kemudian dia antara pula jadi kita minta Allah Ta'ala peliharakan diri kita ni dan jadi pada nafsu yang Allah Ta'ala bagi kita ni yang mana nafsu itu ammaratun bisu yang sentiasa cenderung kepada melakukan kejahatan ha, yang ni kita minta dengan Allah Ta'ala lehralah, jagalah diri kita jaga nafsu kita yang Allah Ta'ala bagi semua kita dia ada nafsu sebab siapa? sebab nafsu ni dia sentiasa ammaratun bisu sentiasa cenderung kepada melakukan kejahatan, tu nafsu kita biasa, nafsu saya, nafsu tuan-tuan sekalian maka macam mana dalam keadaan ni kita nak menjaga supaya selamat? kita minta lindung dengan Allah Subhanahu wa taala supaya pelihara kita jaga kita wa ma nafsi inna nafsa la ammaratum bisu sarqallah yang tu Tuhan cerita dalam Al-Quran Tuhan Nabi Allah Ibrahim ya bahawa saya nak ceritakan nafsu kita macam tu lah celik-celik mata nak buat jahat minta belindung dengan Allah taala supaya Allah taala pelihara kita, jaga kita, nafsu kita tadi ni supaya mendorongkan kita ke arah kebaikan. Itu doa di antara dia isi kandungan doa yang kita minta dalam doa awal tahun Hijrah. Ah ha, mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang saya sampaikan ini memberikan kebaikan kepada saya أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقاً وارزقنا إتباعه، وأرنا الباطل باطلاً وارزقنا إجتنابه. اللهم ربنا أفتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، اللهم أجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سرق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته